Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini kita sama-sama akan mempelajari mengenai sejarah, peraturan dan undang-undang bagi bola jaring. Jom sama-sama kita belajar. Sejarah bola jaring. Permainan bola jaring merupakan sukan yang dimainkan di kalangan wanita. Perkembangan dan pembangunan yang pesat telah meletakkannya sebagai salah satu sukan bertaraf antarabangsa yang diminati khasnya di negara-negara Commonwealth. Bola jaring atau asalnya dikenali sebagai bola bakul dibawa ke England dari Amerika Syarikat oleh Dr. Tolles pada 1895. Beliau memperkenalkan permainan di mana bola dijaringkan ke dalam bakul sampah. Pada tahun 1897, bola jaring dimainkan atas padang rumput di seluruh United Kingdom setelah permainan bertambah canggih, kawasan atau zon permainan baru yang menggambarkan gelanggang terbahagi kepada tiga kawasan diperkenalkan. Pada tahun 1957, mesyuarat telah diadakan di London mengenai persetujuan penggunaan undang-undang. Bola jaring telah diperkenalkan di tanah Melayu oleh mubaligh Kristian dari England kepada pelajar-pelajar sekolah rendah Inggeris di negeri-negeri selat pada zaman pemerintahan British. Pada lewat 1960-an, Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia MSSM ditubuhkan di bawah kepimpinan Puan Teh Gin Soi. Bola jaring mula berkembang dengan meluas. Dari 1970-an hingga lewat 1980-an, bola jaring di Malaysia telah dimainkan di kalangan pelajar wanita di sekolah, kolej, universiti serta jabatan kerajaan dan kelab. Peraturan dan undang-undang bola jaring. Tempoh permainan. Terdapat dua bahagian iaitu selama 20 minit setiap separuh masa. Masa rehat 5 minit. Pasukan akan bertukar kawasan gol pada akhir separuh masa. Bilangan pemain. Setiap pasukan terdiri daripada 7 pemain dan beberapa orang pemain simpanan. Pengadil. Permainan diadili oleh 2 orang pengadil. Memulakan permainan. Permainan dimulakan semula selepas setiap jaringan gol. Hantaran tengah diambil secara bergilir-gilir selepas setiap jaringan gol. Gerak kaki. Pemain tidak dibenarkan mengheret atau menggerakkan kaki setelah mendarat. Held ball. Pemain tidak dibenarkan memegang bola lebih dari 3 saat. Lebih kawasan. Bola tidak boleh dihantar lebih daripada keseluruhan satu kawasan tanpa disentuh atau ditangkap terlebih dahulu oleh mana-mana pemain yang dibenarkan. Offside. Pemain dengan atau tanpa bola dianggap keluar kawasan jika memasuki mana-mana kawasan selain daripada kawasan bermainnya. Halangan. Pemain tidak dibenarkan menghalang pihak lawan. Sentuhan. Pemain tidak dibenarkan sama sekali melakukan sentuhan dengan pemain lawan sama ada secara sengaja atau tidak sengaja. Memainkan semula atau replay. Apabila menerima bola di mana bola telah dimiliki sepenuhnya, bola terjatuh dan mengambilnya semula. Situasi ini dipanggil replay. Perhatikan kawasan bermain bagi setiap pemain. Lihat dengan teliti posisi pemain bagi GS, GA, WA, C, WD, GD dan GK. Sekian,
Cikgu harap anda semua jelas dengan penerangan yang diberikan mengenai bola jaring. Selepas ini, murid-murid bolehlah menyelesaikan latihan yang telah pun disediakan. Terima kasih. Bye.